Are you ready? Ready, boy. That looks... Huh? Malé. Malé ada. Ini lah dia. Ini lah. Rapid as you. Kau balik dari sini dah. Boy. Wow. What's this? Crew. I am crew. Dia menghalang betul lah. Pelik betul lah aku. Tengah tu tembak check dia punya ni point. Pasal aku dah parah aku punya. Dia belah. Dia belah. Tengah tu tak tembak dia belok. Aku tunggu kau guna kau punya berserker Barrage X ke tu? Nope. Yeah, it's fine. Ini, kau tinggi bawah. Ooh, that.